Okay, hi, Assalamualaikum, the FP2 and all students. Okay, today we are going to learn still the same chapter, chapter 4, second series. Second series, where last time we have discussed about domain and codomain or domain and range. Okay, and and we have learned to sketch. Learn to sketch a linear function. Okay, so today I will continue some other example of linear function as well, but then when there is given a restriction, the domain. Okay, for all this while kalau you tengok sebelum-sebelum ni example macam ni kita lukis je, tak ada restriction. So domain for X can be anything because it doesn't state. Okay, macam ni pun lukis sahaja to X plus 6, but then once you are given the restriction, you have to obey to the restriction lah. Okay, you have to follow to the restriction, tak boleh suka-suka hati. So makna kata kalau dulu graf dia okey, kalau dulu graf dia sepanjang-panjangnya jika gradient ini positif, ke bawah jika gradient ini negatif, tetapi sekarang bila dia dah kata 0 sampai 4, so kena padam daripada 0 sampai 4. Okay, sekejap I share the notes. Share one note sahaja. Okey. Faham tak students? Faham. Boleh ke tak? Boleh. Boleh. What? I didn't hear any response. Boleh Oh, bunyi sebab cakap. cikgu. Lagi sekali, boleh ke tak? Boleh. Boleh. Okay. Alright. Okay, so let's do this example 9 together. Okay, 4x minus 7. How does this graph look like? Okay, we are asked to sketch, bukan draw. So, dia punya scalar, scale dia doesn't matter. Scale doesn't matter as long as the shape is correct. And the y-x intercept itu pada tempat yang sama. Okay. Alright. So 4x minus 7. So this is the gradient. The gradient is positive. So bentuk dia macam mana sayang? Ke bawah ke atas? Ke atas. Ke atas. Ke bawah ke atas? Ke atas. Okay. So ke atas Alright. So. And then negative 7 ni apa? What does it mean by negative 7? Y-intercept. Yes. So you can write it down. So this is the gradient. Gradient is positive. Positive. So bentuk dia. Bentuk dia menaik. Okay. And then this is the y-intercept. Okay, y-intercept. Okay. So negative 7 dekat mana? Dekat bawah?
bawah. And then sebabkan gradient dia positif, dia akan menaik lah. Okay. So, once you have intercept at x-axis, you have to state the values. So, how are we going to find the x-intercept? Y dia berapa dekat x-intercept ini? 0. Yes. So, you have to bear in mind, okay, whenever you want to find x-intercept, y is equals to 0. Okay. So, substitute y equals to 0 for x minus 7. So, x will be 7 over 4. So, tulis saja 7 over 4. Okay. Alright. So, sekarang ini yang cikgu lukis ni adalah without the restriction from negative infinity up to infinity. So, sekarang dia minta 0 sampai 4. So, yang bahagian ni kena padam ni. Okay, 0 sampai 4. So, 7 over 4 ni is about what? It's about 1/3 over 4, betul? Betul. Okay, but we want until 4. So, jauh lagi. So, 4, somewhere here 4 ni. Okay, jadi I panjangkan sikit. I punya x-axis ni. I extend a bit longer. Okay. So, ini I kena tulis 4. Ini adalah 0. Seperti yang diminta. Okay, yang ni I kena padam. Oi. Okay, so I kena buat balik graf yang sampai 4 saja. Nampak tak you all? Nampak. Okay, sebab dia minta sketch the graph for the domain. Domain ini yang diberi adalah from 0 until 4, not from negative infinity up to infinity. Ataupun if it doesn't state, meaning you are doing in all real numbers sepanjang-panjangnya. Okay, so since given is the domain ini, so bila dia tanya domain inilah, dia dah cakap dah pun, dia tak minta kan. Okay, so range dia apa? How do we know the range? Range adalah apa? Y, kan? Okay, so range, macam ni kita nak tahu range dia paling tinggi ni 4 ni berapa? Y dia. So this is you substitute. So if you want to know the range, you have to substitute apa nilai yang kita ada. X equals to 4 into our linear equation. Okay, so y equals to 4 plus 7, what you get? 16 plus 7, 23, right? Yes. Okay, so your answer is from what? Ini nak kena tahu sekecil-kecil berapa. So 7 ni dia punya ini negative 7 tadi . So nilai dia adalah from, the range adalah from negative 7 until 23. So range of apa? Range of F. Dia sometimes dia denote macam ni. Range of F. F ni subscript. Kalau dia G, range of G. Okay. From negative 7 up to 23. Okay. Include ke exclude? Tengok simbol ni. Dua-dua pun include. So mestilah close bracket. Okay. Very clear or not, students? Very clear. Yeah. Okay, good. All right. Okay, so we proceed to quadratic function. Okay, this is something that you are familiar juga quadratic function. Okay, tapi kena tahulah yang C ni adalah y-intercept . Okay, sketch senyum atau masam.
Okay, and then find the maximum. First step, first step, the shape by looking at the coefficient of A. If A is positive, if A is positive senyum, if A is negative, masam lah. Okay, and then you have to find the maximum and minimum point. Maximum or minimum point by completing the square or using formula. Negative B over 2A, F is negative B over 2A juga. Times F. So kalau macam cikgu sendiri tak hafal lah formula ni. I akan buat completing the square. So this is something that we are familiar with. Formula ni kena hafal. Tak minat lah hafal-hafal. Kita buat something yang kita used to. Completing the square. Alright. And then we have to find y-intercept when x equals to 0. And then to find x-intercept, y equals to 0. Macam y-intercept ada C lah. So kalau macam dia bagi dalam bentuk ini, ax square plus bx plus c, bolehlah kita nak tahu y-intercept dia. Betul tak student? Contohlah dia bagi 3x square plus 7x plus 2 contoh. So kita tahu y-intercept dia berapa? So y-intercept dia adalah 2. Tapi kalau dia bagi dalam bentuk ini, x minus 2, x plus 3 contoh. X minus 2, x plus 3 for example. So we don't know until we expand lah. So dalam case ni bila kita expand lah negative 6. So the y-intercept is negative 6 lah. Okay. And then you need to sketch of course. And then the domain if doesn't state. So you have to tulis lah, to write down negative infinity until infinity because for basic quadratic sama ada macam ni atau macam ni, the domain is from negative infinity up to infinity. Dia tak ada restriction apa-apa, tak ada lubang kat mana-mana. Semua x boleh jadi. Nilai y boleh jadi. Okay. Alright. And then range dia adalah from the minimum point tadi and the maximum point. Sampai ke negative infinity. Meanwhile, the range adalah daripada y sampai ke infinity. Okay, let's look at the example. Sketch the graph following function, state the domain and range. So, automatic kat sini, we know the y-intercept. Betul? Betul. Okay, step yang pertama. Bacakan dalam nota you. Dia nak apa? Shape. A is positive. So, smile. Lagi yang kedua? Find maximum dengan minimum point. Find maximum and minimum point by completing the square, betul? Okay, so kita nak buat completing the square. Y equals to x square plus 6x plus 2. X square plus 6x. Ingat lagi completing the square? Cikgu kata apa? Salin dulu. Copy the first two terms and then b over 2. What is our b? 6 over 2 square. Minus with 6 over 2 square. Plus 2. Okay, ni yang you pandai-pandai wujudkan. You tolak balik benda yang sama. And then, this is basically this. First term dengan third term. Yes, first term and third term without the square. Okay. So you make sure when you expand, you will get the same for the first 3 term ini. Okay, and then this one and this one you have to total up lah. Okay, you have to total up. Total up. So berapa sayang? Negative 3 square. 9 plus 2. So negative 7. Very good.
So automatic. Okay, if we compare with ax minus h square plus k. So what is our h? Our h kita apa? 3. 3. 3. Bukan 3, tengok ni minus. Ini Negative x 3. equals to h. Ini dia punya HK ni, dia punya minimum point ni HK tau. So dia adalah x equals to h. So k ni terus Negative ambil. 3. Yes, so when you compare, this one adalah negative 3 and negative 7 minimum point. Okay, lagi next step dia suruh buat apa sayang? Yang ketiga. Cepat tengok dalam nota you. Y intercept. Cari intercept. Y-intercept. Y-intercept kita dah dapat tadi. X-intercept. X-intercept apa? Y equals to 0. Hafal je. X-intercept equals to 0. X. Kalau ni, silang-silang. Okay, so kalau Y equals to 0, so our function tadi ni, okay, Y equals to 0. So masukkan 0, x square plus 6x plus 2 sayang. So basically factor lah. Apa ni factor dia? Dapat ada point lah. Ada Tak point lah. apalah. Tak apa, tak masalah. X is equal to negative 0.35 and x equal to negative 5.65. So x plus 0.35, x plus 5.65. Betul? Betul. Okay, lagi next step dia nak apa lagi? Sketch. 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 Okay, dia terus nak sketch. Okay, I buat belah sini supaya you nampak clearly. Okay, so this is our x, this is your y. Axis kena tulis. Ada setengah tak tulis, kena potong markah. Okay, so x is negative 0.35. Kat mana? Somewhere here, negative. And then negative lagi. Negative 5.65. Negative 5.65. Satu lagi adalah negative 0.35. Okay, kita dah sketch dah nombor 3. And then minimum point. Negative 3 until negative 3, negative 7. Kat mana? Ni negative 3, x dia. So somewhere here. And then negative 7, bawah sikit. So ini negative 3. Okay, so you boleh tulis kat sini. Negative 3, negative 7. Okay, you tak payah. Ni just nak nampak dia pembahagi lah. Okay, lagi? What else? Dah, that's it. So dia kata dia cut pada 2, betul? So akan cut pada 2 nanti. So you tariklah benda ni buat smooth sikit lah we buat smooth. Macam mana cikgu nak buat ni? Bagi cantik-cantik sikit lah. Macam tu. You all buat smooth-smooth lah. Cikgu susah pakai pen. Okay, and then tulis 2. Okay, and then the function apa? Y equals to x square plus 6x plus 2.
Okay. And then next step, sketch sudah. And then dia nak apa? Domain. So what is your domain? Domain of Y. Domain adalah apa tadi I kata? All the possible values for X axis. Bukan ini saja Dia bukan ini saja mentang-mentang you ada nilai ini tak? Sebab dekat sini pun ada graf juga. Dekat sini ada graf juga. And then ini pun ada graf juga. Dia tak kata pun berhenti sampai 2. Dia tak bagi restriction pun. So ini adalah from negative infinity up to infinity dia punya range. Faham tak student? Faham. Faham. Okay. Ada ke into shape yang elok sikit? Tak ada Okay. And then range dia? Range of Y, range adalah all the Y values here. So paling kecil it can be negative 7 up to infinity. Negative 7 include tak? Negative 7 include. Sebab apa ini point dia? Mestilah ada. Mestilah termasuk. Dia tak kata lubang macam tu pula. So itu mesti masuk. Termasuk. Okay, so that's it. So I think this is important. Susah juga ni nak mengapa? Sekejap I nak screenshot, takut lupa dah. Dia tak boleh cun-cun you all. Itulah range tulis kat sebelah lah. Range of Y is from negative 7 until infinity. Okay, ni padam. Okay. Next example. Okay, this example 10 cikgu dah buatkan. B sangatlah senang B ni you buat sendirilah. Okay, ini C ni you buat sendiri. Ni graf masam ni because dia negatif. Okay, and then D pun you buat, E pun you buat Okay, and then okay, tengok sini cikgu buat F. Cikgu buat benda yang ada restriction je. Walaupun graf tu senang tapi it has a restriction so we do it. Okay, so apa yang terlintas di fikiran you bila X less than 0? Apa maksud dia? Maksudnya restrictionnya apa? X Kalau Negatif. kalau graf tu macam tu, ini kena padam. Sebab dia nak bahagian yes, Negatif. bahagian X yang negatif sahaja. Madam, student tu nak tulis lebih-lebih. Boleh tak? Tak boleh. Sebab ini menunjukkan dia tidak faham. What does it mean by given interval, given restriction of the domain. So dalam kes ni you bagi lebih memang kena tolak markah sebab menunjukkan kebodohannya lah. Bukanlah bodoh tapi maksudnya dia tidak faham. Dia macam seolah-olah tidak belajar apa maksud domain sayang Okay. Alright, let's sketch negative X square. Okay, ini semua orang tahulah kita skip je lah step yang konon-konon berjela tu tadi. Sebabnya kita dah familiar dah negative X square bentuk dia macam mana, betul tak? Adakah semua orang familiar? Familiar. Familiar. So, bentuk dia begini. Okay, alright. So now dia nak, okay. So tengok dia nak X is less than 0. So I kena padam ni lah. Okay. So domain dia. Domain of course. Inilah domainnya. Inilah domain. Okay. Tapi you kena translate dia. Iaitu daripada negative infinity up to
0. 0 include tak? Include. Okay, 0 include. And then range-nya apa? Range-nya apa? Negative infinity. Yes, daripada negative infinity up to Zero. Infinity. Zero. mana ada infinity, dia tak naik sampai atas, sampai sini je. So, Zero. sebab dalam kes kuadratik, whatever restriction ada domain akan effect Y juga. Okay, dalam kes ni tengok Y dia pun terberhenti juga kat situ. Include. Okay, so this is for F. Okay. Alright. Next. Okay, example 11. You nak buat sendiri 11 ke nak cikgu tunjuk juga? Tunjuk. Tunjuk. Oh, buat sendirilah. Cikgu Okay. dah tunjuk tadi. Cubalah, kalau tak nak cuba waktu bila, dah lah tak ada extra exercises. Kan? Okay. Cuba. Okay, now let's look at the cubic function. Okay, cubic function, it can be ax cube plus d. Ataupun dia bagi sepanjang-panjangnya seperti inilah. Semua term ada a, b, c, d. Okay, dia kata sketch yang pertama adalah shape-nya. Shape-nya sama ada macam ibu mengandung tu, ke kiri, ataupun dia baring terus, macam tu, ataupun dia mula-mula dia naik dulu, dia maksimum dulu baru dia minimum. Ataupun dia minimum dulu, turun dulu, lepas tu baru dia max. So ada 4. So apa yang you kena buat adalah you cari intercept. Ini sebenarnya apa? When x equals to 0, you are looking for what? Y Y-intercept. intercept. When y equals to 0, you are looking for apa sebenarnya? X intercept. So X intercept tu apa? Dekat sini X intercept. So ada berapa X intercept dalam ni? How many X intercept for this graph? Ada satu sahaja sayang. Nampak tak? Satu. Tapi kalau yang graph yang last two ni, yang cikgu lukis ni, how many? How many intercept? 1, 2, 3. Betul? 1, 2, 3. So dari situ you know lah which of which lah you punya graph yang mana satu. If you have one intercept macam ni. Kalau you ada sampai 3 intercept begini. Madam hilang ke? Madam dah masuk, ada ni. Okay, kita continue. Okay, and then kita sketch and then domain and range. Okay, boleh I continue? Boleh. Boleh. Okay, example 12. Okay, tadi dia dah kata dah x cube minus 6. Ini terus. Ini terus, ini kita punya apa? Kita punya intercept. Siapa intercept? Intercept of what? Dia adalah apa? Intercept. Y intercept. You kena practice graph x cube mesti dari kanan jatuh ke bawah. Kena practice. Okay, itu kalau A dia yang positif. Contoh x cube, positif. Tapi once dia dah jadi negative x cube ataupun negative 3x cube, yes. Dia dari kiri turun bawah. So ini kena practice lah. Okay, so now dia nak yang mana satu?
Positif. Positif. Dari kanan. So dari kanan tapi bukan bawah. macam ni ke bawah. Tidak. Sebab dia bukan pada kosong. Dia bukan X cube. Dia kata intercept pada negatif 6. So you kena langgar dia. Macam tu. Nampak? Langgar dia dan turun. Sekarang cikgu tanya. Kalau X cube plus 3. Macam mana rupa dia? Dekat atas. Yes, Bilang dekat dia atas. Naik Dekat atas, turun bawah. Very good. Kalau dia nak X cube minus 2. So Dekat macam mana rupa dia? negatif Wow. 2. Dekat bawah. Dekat Di negatif bawah. tu, turun bawah. Turun macam tu. Kalau dia bagi negatif X cube minus 2. Macam mana rupa Dari dia? kiri. Terbalikkan. Exactly. Dari kiri Dekat negatif tu. turun bawah. Pandai semuanya. Very good. Very good. Okay, so now we continue. Ada apa-apa restriction? Tak ada. So senanglah. So X can be apa ni? X can be anything. Anything. Sepanjang-panjangnya, sekecil-kecilnya. So your answer would be, okay, the domain of F is negative infinity up to infinity. Meanwhile, the range of F pun sama. Negative infinity for infinity. Sebab tengok nilai Y dia pun boleh jadi apa-apa sahaja. Dia bukan berhenti sampai negatif 6 Tidak This is our intercept sahaja. Boleh tak semua? Boleh. Boleh. Okay, very good. Kawan-kawan yang tengok apa benda lain diorang belajar hari ni Dah bentuk yang tak familiar kan? Bank. Ada belajar ke kat sekolah ni? Ada. Oh, dah belajar, dah terror lah. So tak perlulah cikgu ajar dah. Cubic ni, laju-lajulah sikit. Kan? Boleh laju-laju. Madam, nak tanya boleh madam? Ya. Possible ke untuk close bracket infinity? Tak. You Impossible lah. cannot state the values of infinity. I pernah cakap hari tu infinity ni it can be 50, it can be 500, it can be 5,000. You cannot state. You tak boleh. So dia bukan close bracket lah. Close bracket itu until you really sure what the value is. Okay? Okay. Alright, dalam case ni, okay, ikut balik step-step dia. You tengok dalam nota you yang pertama apa? Cikgu malas nak scroll-scroll. Shape. Shape. Okay, so shape dia yang mana? Shape dia boleh jadi tapi ini bukan. Sebab apa? Sebab dia bukan satu point sahaja. Dia bukan bentuk AX cube plus D. Okay, sebaliknya dia ada macam-macam. Dia adalah, ni consist of 3. You nampak ni ada 3 nilai X. Okay, cuma you tak tahu dia naik dulu ke turun. Ataupun dia turun dulu and naik. Betul tak? Tapi kita tahulah dia cut at 3 points. Sebab apa? Sebab ini adalah, okay, next step dia kata apa? Y equals to 0 kan? So kalau Y equals to 0, maksudnya GXU lah equals to 0. Y equals to 0, kita cari apa? X intercept. So this is 0. X plus 1. X minus 2. X minus 3. So you have X equals to negative 1. Negative 1 equal to 2 equal to 3. Very good. Okay. Lagi, next step dia suruh apa? Sketch. Sketch. Okay, kita ambil kita punya ni graph. Okay. Kecilkan sikit. Okay. So now kita kena tanda negative 1 and then 2. Okay, rapat sikit lah. Negative 1, 2,
3. Okey. Tapi sekarang cikgu tak tahu nak turun dulu ke nak naik dulu. Lagi dia cakap apa lagi tadi? X negatif. Okey, sebenarnya you kena cari ni Ni apa ni? Y. Tadi you dah cari X intercept. Sekarang you kena cari apa yang you tertinggal kat sini? Y intercept. Y Y intercept. intercept. Okey, dari Y intercept tu you tahulah. Okey, kalau dia dekat atas, dia akan act macam tu, naik dulu baru turun. Tapi kalau Y dia dekat bawah, dia akan turun dulu baru naik. Okey? So, itu pun membantu. So, that's why kena cukup ikut syarat dia tu, step-step dia tu. Okey, so kalau X intercept jadi apa? Y intercept X equals to 0. So, jadi apa? So, kita kena carilah Gx. Okey, kita buat garis sikit membezakan. Nanti confuse. Sikit. So, kalau ni ganti 0, dapat 1. Ganti 0 lagi dapat negative 2. Ganti 0 minus 3. Dapat negative 3. Okey, berapa sayang? 6. So, dekat atas ke kat bawah? Atas. Atas. So, sekarang kita tahu dia naik dulu. Turun. Tak smooth You all buat Allahu Akbar lagi buruk. Cabaran nak lukis. You all kena smooth Walaupun dia kata sketch je tapi kenalah cantik-cantik lah juga. Bukanlah. Okay ni tarik sikit. Okay macam tu. Boleh ke? Okay kita nak just double Boleh. check. Betul tak ketika dia dekat in between 2 and 3 ni ada nilai apa? 2.5 kan? Betul tak bila kita masuk 2.5 dia adalah y-nya negatif. Cuba masukkan 2.5. Just to check lah. Just to check. 2.5 plus 1, 2.5 minus 2, 2.5 minus 3. Betul tak dapat negatif? Ini positif. Minus 2 dapat positif, dapat negatif. Positif tu positif negatif. Betul? Cikgu dapat negatif? You all check lah pakai calculator Okay, so this is our graph looks like. Faham sangat ke faham sikit-sikit sayang? Faham. Faham sangat. Faham. sangat. So nanti kalau cikgu bagi function boleh buat ke? Boleh. Boleh. So yang tadi kita tak payah tunjuk lah malulah, senang sangat lah kan. Benda cikgu Han ajar ni Tak payah masuk kelas lah macam ni So yang ni kita delete. Betul tak? Ke biar je? Tak biar. Biar je. Ya ke? Ini pun ada budak tak tahu ke? Student macam-macam Melayu mudah lupa kan? Okay, so nanti yang ini you buat sendiri. Yang ini kena factor. Bila factor dapatlah 2 factor. So nanti dia jadilah macam example yang we have discussed earlier. Boleh? Boleh. Okay. Boleh. Okay, kalau macam tu cikgu nak buat group. Cikgu dah lama tak suruh you all buat group. Boleh-boleh, sekejap lagi tak boleh. Boleh ke kita buat group? Boleh. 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 So kita boleh terus tengok lah student ni faham ke tak Okay, cuba buat. Okay, group yang pertama adalah ini. D. Group kedua E. Group ketiga F. Okay. Dan kuadratik pula tadi. Group keempat. That's why cikgu masuk awal hari ni supaya you all boleh buat latihan terus hands on. Group 5. Okay, I will break this into group Dah tulis dah? Group mana?
Okay, kita bahagikan dulu.